Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali kepada sebuah lagi video pandang pertama daripada kami di Amaz.my, di mana bersama kami hari ini adalah komputer riba terbaru daripada Alienware, iaitu Alienware 17. Seperti pada namanya, ia membawakan skrin bersaiz 17.3 inci dan membawakan reka bentuk berasaskan metal sama seperti versi 14 incinya. Alienware 17 juga turut membawakan perubahan dari segi papan kunci, di mana ia turut menyertakan numpad serta kekunci pintas yang dipanggil Alienware TechX Macro Keys. Ciri-ciri khas seperti command center dan beberapa yang lain turut disertakan bersama-sama dengannya. Dari segi spesifikasi pula, Alienware 17 membawakan chip prosesor Intel Haswell, kad grafik Nvidia GeForce GTX 770M dan boleh didapati daripada laman web rasmi Alienware pada harga RM6699. Jadi, scan pandang pertama daripada kami untuk Alienware 17. Ikuti saluran YouTube kami untuk mengikuti perkembangan lanjut dalam dunia IT dan teknologi tempatan dan juga antarabangsa. Yeah.